surga. Allah kami kenal dalam nama Tuhan Yesus Kristus. Selamat pagi Yesus, selamat pagi Roh Kudus. Terima kasih Tuhan, kami bersyukur karena Engkau telah menjaga kami melewati malam yang panjang. Sehingga kan pagi ini Engkau telah memberi kami nafas dan hari yang baru setiap hari kepada kami. Tuhan, pemberian-Mu sungguh indah dalam kehidupan kami. Allah yang Maha Kuasa, utuslah Roh Kudus. Engkau terus menaungi hati dan jiwa kami sepanjang hari ini. Tuhan, berkatilah pekerjaan kami pada hari ini. Dan semoga melalui perkataan dan perbuatan kami dapat menyenangkan hati-Mu ya Tuhan. Kami memohon dan berseru ya Tuhan agar Engkau terus menyertai kami. Dalam nama Tuhan Yesus Kristus kami berdoa dan mengucap syukur. Amin. Bahkan seluruh pengabdianku tak bisa membalas kesetiaan-Mu, sungguh mulia dan berharga. Sungguh besar pengorbanan-Mu bagiku, terlalu dalam untuk dimengerti. Sungguh besar, sungguh indah yang Kau pikirkan tentangku, tak terselami bagiku. Sungguh indah. Bahkan seluruh pengabdianku tak bisa membalas kesetiaan-Mu, sungguh mulia dan berharga. Sungguh besar pengorbanan-Mu bagiku, terlalu dalam untuk dimengerti. Sungguh besar, sungguh indah yang Kau pikirkan tentangku, tak terselami bagiku. Sungguh indah. Sungguh besar pengorbanan-Mu bagiku, terlalu dalam untuk dimengerti. Sungguh besar, sungguh indah yang Kau pikirkan
Selamat pagi, saudara-saudari yang kukasihi dalam Kristus. Pagi ini kita akan sama-sama renungkan satu tema, yaitu berjuang sampai akhir, dengan merujuk kepada petikan yang diambil dari surat 2 Timotius bab 4 ayat 1 hingga 8. Mari kita sama-sama membuka Alkitab dan mari kita baca bersama. Kristus Yesus akan datang lagi untuk menghakimi orang yang hidup dan yang mati. Dia akan datang untuk memerintah sebagai Raja. Oleh itu, di hadapan Allah dan Yesus Kristus, dengan sepenuh hati aku menggesa engkau, supaya mengkabarkan berita daripada Allah yang sentiasa bertekun untuk mengisytiharkannya, baik masanya tepat atau tidak. Hendaklah engkau meyakinkan orang, menunjukkan kesalahan mereka dan memberikan galakan kepada mereka. Ajarlah orang dengan segala kesabaran. Akan tiba masanya, apabila orang tidak mau mendengar ajaran yang benar, mereka akan menuruti keinginan sendiri dan mengumpulkan banyak guru yang mahu mengajar perkara-perkara yang ingin didengar oleh mereka. Mereka akan menutup telinga terhadap apa yang benar, tapi menumpukan perhatian kepada cerita dongeng. Dalam keadaan apapun, engkau mesti tahu mengawal diri, tabahlah dalam penderitaan. Laksanakan tugas pengisytiharan berita baik dan jalankanlah kewajipanmu sebagai hamba Allah dengan sebaik-baiknya. Tentang diriku, sudah tiba masanya aku akan mati sebagai korban kepada Allah. Tidak lama lagi aku meninggalkan dunia ini. Aku sudah berusaha dengan sebaik-baiknya dalam perlombaan dan aku sudah sampai di garis akhir. Aku tetap setia kepada Kristus sampai akhir. Sekarang hadiah kemenangan menantikan aku. Pada hari kiamat, Tuhan, Hakim yang adil, akan menyerahkan hadiah itu kepadaku, kerana aku telah hidup menurut kehendak-Nya. Bukan aku sahaja yang akan menerimanya, tapi juga semua orang yang menantikan kedatangannya dengan penuh kerinduan. Begitulah firman Tuhan. Jadi, sampai ke penghujung surat 2 Timotius, itu satu surah yang juga ditulis oleh Rasul Paulus kepada muridnya, yaitu Timotius, yang masih muda dan juga melayani sebagai gembala dan juga seorang uskup, ya, atas panggilan Tuhan. Jadi ayat tema dalam perkongsian ini adalah dalam ayat 7. Aku sudah berusaha dengan sebaik-baiknya dalam perlombaan, dan aku sudah sampai di garis akhir. Aku tetap setia kepada Kristus sampai akhir. Saudara-saudari, ada satu perkongsian yang ditulis oleh David H. Roper dalam pedoman harian yang berbunyi, pasukan bola sepak Amerika yang dilatih oleh anak dia, Brian, telah kalah dalam perlawanan akhir peringkat negeri kerana persaingan yang sengit. Lawan mereka merupakan juara bertahan sejak 2 tahun yang lalu. Dan saya menghantar mesej kepada Brian untuk memberikannya penghiburan. Tapi dia telah menerima jawapan yang singkat dan manis. Kanak-kanak dalam pasukan anaknya telah berjuang. Dan tiada jurulatih yang memalukan siapa-siapa pemain selepas perlawanan itu. Tiada orang menjerit kepada mereka kerana kesalahan dan keputusan yang tidak diharapkan itu. Tidak ada. Bahkan jurulatih telah memuji pemain-pemain muda itu tentang prestasi mereka yang telah diperbaik. Jadi saudara-saudari, dalam hal yang sama, adalah baik untuk mengetahui bahawa orang yang beriman dalam Yesus tidak akan mendengar kata-kata penghakiman yang keras daripada dia. Apabila Kristus datang dan kita berdiri di hadapannya, Dia tidak akan
memalukan kita. Dia akan melihat apa yang telah kita lakukan apabila kita telah mengikuti Dia. Dia akan mengatakan, mungkin Dia akan mengatakan sesuatu seperti, Anda telah berjuang, syabas. Rasul Paulus bersaksi bahawa dia sudah berusaha dengan sebaik-baiknya dalam perlumbaan dan berharap untuk dialu-alukan oleh Tuhan. Ya, kalau kita baca dalam ayat 7 dan 8. Kehidupan ini serupa perjuangan yang tiada hentinya menentang musuh kita yang tidak ingin mengalah, yaitu iblis. Malah berkeras untuk membinasakan. Ia akan menentang segala usaha yang kita lakukan untuk menjadi seperti Yesus, yaitu mengasihi Allah dan mengasihi sesama. Terdapat waktu untuk kemenangan dan kekalahan yang menyedihkan. Tuhan tahu, tetapi tidak akan ada hukuman kekal bagi mereka yang hidup bersatu dengan Kristus Yesus. Sekiranya kita berdiri di hadapannya kerana pengorbanan anak Tuhan, kita masing-masing akan mendapat pujian yang layak diterima daripada Allah. Saudara-saudari, mari kita renungkan. Adakah berdiri di hadapan Tuhan? Hari ini bayangkan. Berdiri di hadapan Tuhan. Itu mengisi hati anda dengan ketakutan atau sukacita. Apakah yang mengubah atau akan meyakinkan anda tentang jawapan anda dalam soalan satu? Mari kita berdoa. Tuhan, terima kasih atas janji-Mu yang mengatakan bahawa oleh sebab aku mempunyai Yesus Kristus sebagai penyelamat, maka aku tidak akan dihukum. Tolong aku untuk terus setia dalam pimpinan dan rahmat-Mu. Dalam nama Tuhan Yesus. Amin.